Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Tuan-tuan dan puan, para penonton pendengar yang saya hormati lagi dikasihi Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di dalam Al-Quran, di dalam sepotong ayat yang sangat pendek, pada ayat ke-16 surah Nuh, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ja'ala asy-syamsa siraja." Dan kami jadikan asyams, matahari itu, siraj, terang, ataupun kita kata menjadi lampu penyuluh. Masya Allah. Ayat ini pendek, sentuhannya seketika, tetapi maknanya sebenarnya sangat mendalam. Kerana kita terbiasa mungkin melihat setiap pagi matahari terbit, dan kerana mungkin kita terbiasa bila setiap pagi kita bangun, kita tahu dia akan cerah, mungkin kita terlupa matahari yang berada di belakang saya, yang sedang naik, meninggi dan memberi cerahan cahaya kepada kita pada hari ini. Tuan-tuan dan puan, sebenarnya siapa yang menjadikan dia? Dan cuba kita bayangkan, kalau satu hari kita bangun, tiba-tiba kita tak nampak cerah itu, hilang cerah, lampu yang menerangi alam ni hilang, apa agaknya yang jadi? Di sinilah sebenarnya tuan-tuan dan puan, kita disuruh untuk bukan sekadar membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, tetapi juga untuk kita mengkaji dan memahaminya. Memahami apa dia pengajaran yang boleh kita ambil. Kerana sebenarnya ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala ini juga disebut oleh ramai para ulama tafsir yang mu'tabar. Dia ada dua. Satu, ayat-ayat yang kita baca, ayat-ayat yang kita baca, al-maqru'ah, yang kita baca, yang dianya merupakan ayat-ayat yang ada di dalam Al-Quran, teks Al-Quran. Dan ada satu lagi, ayat-ayat yang sebenarnya disuruh untuk kita lihat dan tengok, al-manzurah, yang kita pandang dia. Afala yanzurun, Allah SWT sebab, apakah kamu tak tengok? Tengok maknanya bila kita lihat matahari itu memberi cahaya, subhanallah, kita kaji dan kita nampak betapa dia begitu besar nikmat yang tak ada tolok bandingnya. Daripada cahaya matahari, kita boleh hidup, kita boleh berjalan, kita pergi kerja, kita beraktiviti. Cahaya matahari membawa kepanasan. Kepanasan cahaya matahari menjadikan kita dan semua makhluk haiwan yang lain juga dapat makanan daripada tumbuh-tumbuhan. Kerana kepanasan cahaya matahari itu menjadi zat yang dibuat makanan oleh tumbuh-tumbuhan. Cahaya matahari membawa kepanasan yang juga memberi kita satu nikmat, kita boleh hidup atas muka bumi ni. Cuba bayang tuan-tuan, kalau tak panas. Kita tahu di sana ada beberapa planet yang tak ada cahaya matahari. Boleh manusia hidup kat sana? Tak boleh, sejuk, beku. Subhanallah. Dan yang hebatnya Allah SWT bagi kepada kita, tuan-tuan dan puan, yang mungkin kita tak terfikir, cahaya matahari ini yang disebut oleh ahli sains, bilangan ataupun perkiraan kepanasan matahari itu, watt dia kalau kita nak bayang, dengan kita nak kira, ataupun voltanya yang bertonton kepanasan perkiraannya itu, tetapi yang sampai kepada kita di bumi ini hanyalah sekadar untuk keperluan kita sahaja. Sebab itu Allah SWT menjadikan kita ini sebagai manusia supaya berfikir. Cuba bayang kalau kita ini dekat dengan kepanasan yang begitu hebat yang ada pada matahari, kita tak boleh hidup juga. Terbakar kita, tuan-tuan dan puan, subhanallah. Jadi inilah dia di antara ciptaan Allah SWT yang kadang-kadang kita perlu mengambil iktibar. Dan seperti pagi ini saya berbicara dengan tuan-tuan dan puan, saya juga merasakan nikmat kerana bila matahari ini terbit juga, tuan-tuan dan puan, saya tahu dan kita semua tahu bahawa hari ini hari baru untuk kita. Dan kita tahu hari ini dia terus beredar. Dan peredaran ini siapa yang meletakkan sistemnya dan menetapkan jarak tempoh waktunya? Sebab itu Allah SWT sebut juga dalam surah Yasin yang sering kita baca, dalam ayat yang ke-40, la syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. La syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar, dan tiadalah matahari itu dia boleh sampai berkejar-kejar untuk dia menandingi pula bulan.
walal lailu sabiqun nahar, dan tiada pula waktu malam itu boleh mendahului datangnya waktu siang. Ayat ini macam pelik kita baca. Sebenarnya ayat ini nak mengajak kita dan menyentap pandangan kita supaya kita melihat bagaimana ahli sains hari ini memberi jawapan bahawa perjalanan peredaran matahari dan bulan, siang dan malam ini, dia sebenarnya begitu tertib dan begitu teliti dan perfect. Tentu yang menciptakannya, yang meletakkan sistem dan menetapkan perjalanannya itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala, yang paling layak untuk kita agung dan besarkan. Dan sekaligus kita merasa kita ini sebenarnya sangat kerdil, dan kita rasa kita patutnya memang menunjukkan kita syukur banyak-banyak kepada Allah. Wa kullun fi falakin yasbahun. Banyaklah kita bertasbih. Tasbih bermakna kita puji Allah, bukan kita puja dan puji manusia dan kebesaran kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita insya-Allah orang-orang yang banyak mengambil iktibar daripada kejadian dan kebesaran yang dicipta di alam ini, supaya kita lebih tunduk dan merasakan kita perlu banyak bersyukur kepadanya. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.